PH Seri Setia Halimi Abu Bakar pula, beliau yakin pengundi kawasan itu akan memberikan sokongan penuh memandangkan kelebihannya sebagai anak tempatan. Beliau juga berjanji akan menyelesaikan masalah infrastruktur pangsapuri kos rendah di kawasan itu, memandangkan Seri Setia adalah kawasan yang mempunyai banyak pangsapuri kos rendah. Antara perkara yang akan dilaksanakan ialah membaik pulih kerosakan infrastruktur membabitkan PPR, Projek Perumahan Rakyat Lembah Subang dan Desa Mentari. Saya nak ambil kira tentang isu PPR Lembah Subang, tentang kemudahan-kemudahan di PPR Lembah Subang, infra, begitu juga dengan kawasan di Sementari. Sebab Don Seri Setia ini merupakan kawasan yang banyak pangsapuri ataupun rumah kos rendah, yang itu yang insyaAllah saya akan dahulukan. Halimi berkata sokongan padu penyokong akar umbi dan masyarakat setempat amat yakin dengan kewibawaan harapan. PRK Dun Seri Setia diadakan berikutan kematian penyandangnya, Profesor Dr. Shahrudin Badarudin, 2 Ogos lalu kerana barah usus. Pada PRU14 lalu, Allahyarham Shahrudin daripada PKR mengalahkan 3 pencabarnya, Datuk Yusof H.M. Hanif daripada BN, Muhammad Ghazali Daud PAS dan calon bebas Dr. S. Vignes dengan majoriti 19,372 undi.